Hi everyone, apa khabar semua? Welcome to my channel. Video kali ini kita nak tunjukkan bagaimana untuk record audio ke komputer atau laptop. Audio yang kita maksudkan ialah yang basic. Satu datang daripada direct input melalui instruments seperti gitar, bass, keyboard dan sebagainya. Dan satu lagi yang melalui mikrofon seperti alat-alat muzik, wind instruments, percussion, dan yang kita semua biasa ialah daripada vokal kita lah, suara kita. Okey, kita tengok apa yang kita perlukan. Basically ada dua. Satu yang kita panggil hardware. Okay, kalau kita bicara tentang gitar dan vokal, basically hardware yang kita perlu ada ialah gitar lah. Kalau gitar current pun boleh. Kalau gitar akustik kita boleh direct input juga, ataupun kita miking lah gitar akustik tu. Kemudian untuk vokal kita boleh ada dua jenis mikrofon yang biasa. Yang pertama ialah condenser mic, dan yang kedua ialah dynamic. Kemudian kita perlu gadget untuk connect instrumen kita ke komputer ataupun laptop. Kita boleh guna audio interface seperti yang di atas ni. Saya menggunakan interface yang ni, Behringer 404. So ada 4 in dan 4 out. Selain daripada audio interface, kita boleh gunakan mixer. Seeloknya USB digital mixer. Malahan kalau kita nak lebih baik, kita gunakan mixer, sebab mixer ni dia dah ada dia punya effects atau modulation yang kita boleh setting sebelum masuk ke komputer ataupun laptop. Jadi dia tidak menggunakan banyak processing lah untuk kita punya komputer, terutamanya yang spek rendah. Okey, selepas itu kita biasalah kita mulakan laptop ataupun komputer mengikut spek yang sesuai, tak terlalu lama sangat. Kalau lebih tinggi spek dia lebih baik lah. Basically kalau bicara tentang specs ni, pertama fokus kepada RAM yang tinggi. Macam saya gunakan 16GB, so dah boleh comfortable lah, tak ada masalah. Kemudian dari segi processor tu, recording audio ni banyak fokus kepada single core punya performance. So kalau kita nak pilih processor yang mana kita nak pakai, make sure kita fokus kepada single core lah. Dia tak ada gunakan banyak, walaupun semua komputer dah multi core sekarang ni, 8 core dan sebagainya, tapi sebab dia linear, so dia satu saja dia punya core yang akan digunakan. Okey, dan daripada komputer atau laptop tadi akan output. Kalau daripada instruments dan interface ni, dia input ke dalam platform kita atau komputer, laptop. Kemudian daripada komputer dan laptop tu dia akan output ke sama ada kita guna speaker, ataupun kalau dalam studio ada monitoring speaker lah dekat situ, ataupun menggunakan headphone, dan yang menggunakan in-ear monitor ataupun earphone. So itu hardware yang kita perlukan. Seterusnya kita perlu, yang kedua ialah software. Okey, ada banyak software yang kita boleh dapatkan, sama ada yang free ataupun yang kita kena beli. Saya sendiri menggunakan Reaper. Reaper ni dia free je, tapi dia punya fungsi dia memang boleh kepada profesional jugalah.
dan mudah untuk beginner belajar dia punya function dia. Satu lagi Reaper ni bagus, dia open source, dia program yang dicipta untuk community. Jadi kalau kita pandai tulis skrip untuk computer programming, kita boleh design preset yang kita nak untuk memudahkan lagi kita punya kerja kita lah, kalau kita memang terlibat secara profesional dalam bidang production ni. Of course kita biasa dengar tentang Pro Tools. Pro Tools ni memang profesional tapi dia agak mahal lah, so kita kena bayar bulan-bulan. Yang DAW yang moden ni biasanya banyak kita dengar tentang Ableton Live lah, so lagu-lagu macam rentak trance ataupun hip hop dan sebagainya banyak menggunakan Ableton Live. FL Studio pun hampir macam Reaper juga, very basic, tapi dia ada dia punya penghususan dia, terutamanya untuk kita buat mixing atau mastering. Banyak yang menggunakan FL Studio jugalah, antara DAW yang dah lama lah berada dalam industri ni. Okay, so itu yang kita perlukan untuk Reaper. Saya gunakan Reaper, so kita boleh download di website dia, reaper.fm. Kita boleh install lah dalam laptop ataupun komputer kita. Okay, bila dah install Reaper, mari kita pergi ke dia punya interface. Okay, ni Reaper punya interface. Kalau belah sini tempat track dia tadi, dan sebelah kanan ni ialah dia punya timeline dia lah. Okay, dalam track ni tadi kita boleh buat multi tracking jugalah, sama ada satu track ataupun 8, 10, 200 pun boleh, bergantung kepada konsep production kita lah. So track ni dia simple, dia boleh digunakan untuk audio dan juga MIDI. Untuk hari ni kita fokus kepada audio dulu. Kalau MIDI nanti kita akan buat dalam video yang lain. Okay, so saya dah connect saya punya mikrofon dan juga gitar ke audio interface, dan audio interface dah boleh hantar signal ke Reaper. Kalau kita beli audio interface tu, dia akan suruh kita download driver. Driver ni perlu untuk connect audio interface tadi ke Reaper. Dia dah masuk ke dalam komputer tapi belum ada connection ke Reaper lagi, so dia tak boleh hantar signal. Jadi kalau kita buat apa pun, sound tak akan masuk ke dalam kita punya Reaper. Once kita dah install driver tu, nanti kita akan dapat dia punya panel dia lah dekat sini, yang kita boleh set up ataupun kita boleh tengok setting kita macam mana. Sample rate 44.1K, kita boleh ubah sample rate dia. Kalau biasa CD punya quality ialah 44,100, 44.1K. Boleh tinggi lagi untuk mendapatkan lebih quality lah dia punya sound dia tadi. And then buffer setting ni dia punya jumlah signal yang dihantar dilimitkan atau dikontrol kepada berapa jumlah yang masuk. Nanti dia tak terlalu lebih atau tak terlalu kurang, so dia punya flow dia smooth. Tujuan dia tadi ialah untuk kontrol latency. Kalau kita tengok kat sini, latency dia 2.49 millisecond. So kalau kita kurangkan lagi dia punya sample rate dia tadi, maka makin kurang dia punya latency dia tadi. Tapi tak semua komputer boleh support sample rate yang rendah, sebab bergantung kepada specs dia tadi lah. Lebih tinggi specs dia, lebih kurang latency. Latency ni dia speed ataupun dia punya masa yang diambil signal tu untuk travel daripada gitar atau mikrofon kita untuk masuk ke komputer dan ke Reaper, and then
of course dia punya output dia nanti ke kita punya speaker ataupun headphone lah. Jadi kalau dia punya latency dia sangat tinggi, nanti sound tu lambat sampai. So bila kita dah cakap, kita tak dengar cakap, dia punya output tu sama dengan kelajuan yang kita bercakap sekarang ni. So lambat, walaupun dia lewat dalam 1 saat ke begitu, tapi dia tak real time. Nanti kita nak tracking susah, kekok. Kecuali kalau kita dah master teknik tu, dan tak ada masalah lah. Tapi kalau kita nak enjoy apa yang kita perform tadi, kita nak dengar secara real time, direct terus, so kat situ dia punya setting dia. So ini penting lah buffer setting ni untuk kita faham. Dekat preference tu ialah di mana kita set up lah dia punya buffer setting dan sebagainya tu tadi. Okey, kalau kita tengok dekat sini, saya dah create 2 track. Satu ialah track untuk vocal, untuk mikrofon. Ini dia punya detail dia dekat sini. Track ni dia dapat input daripada input 1. So saya punya interface tadi ada 4 input. So input 1 saya connectkan saya punya mikrofon menggunakan XLR cable. So saya setting dekat sini input 1 mono. Kemudian track yang kedua saya connect gitar, kabel gitar 1/4 inch ke audio interface di input 2. So dekat sini saya setting input 2. Kalau saya setting input 1, maka dia akan dapat signal daripada vocal. So sekarang kita dah ada 2 vocal. Dia dah jadi stereo. Okay, kita balik kepada input 2, iaitu untuk gitar. Okay, sekarang kalau saya petik gitar, kita dengar sound gitar tadi direct. Kalau dekat sini 2 ni, yang ni record arm. That means kalau kita sekarang dia on sebab tu dia ada lampu. Kalau kita off, that means kalau kita petik gitar tak akan ada sound, because kita dah off dia punya disarm dia. So kita arm dia balik, maka kita main, kita akan dengar. Okey, yang sebelah dia tu, ini monitoring. That means apa yang kita main kita boleh dengar, kita monitor. So kalau kita off, that means yang kita main kita tak akan dengar. Ada orang masa direkod dia nak dengar juga, ataupun mudah untuk dia follow beat atau dan sebagainya. So dia on lah monitoring tadi. So ada orang dia tak perlu, so dia off aja monitoring tu. Okey, yang dekat atas ni is transport. Transport ni ada play, stop, record, loop dan sebagainya lah. So bila kita nak record, kita tekan record. So mana yang kita arm ni tadi, dia akan record. Kalau kita tak arm gitar kita, that means nanti dia akan record vocal saja. Atau kalau kita off disarm, that means dia akan record gitar saja. So kita arm dua-dua sekali, and then bila kita tekan record, klik record, dua-dua nanti akan record lah. Okey, seterusnya dekat sini belah kanan ni is dia punya BPM, beats per minute. So by default dia memang dah setting ke 120 beats per minute. Kalau 1 minit ada 60 saat, tapi ini dia 120, that means dia double. 1 minit ada 2 beat dekat situ. So setiap 1 saat ada 2 beat. Biasanya bila kita recording, kita akan gunakan metronom. So dekat sini metronom belum on lagi. Kalau kita klik, dia akan on metronom. So bila kita example tekan play,
kita akan dengar metronom. Okay, so itu basic yang kita perlu setting lah untuk gitar punya dan vokal punya setup untuk recording. Okay, kita test gitar kita lagi sekali. Okay, mari kita try record. Okay, bila kita stop recording, nanti Ripa akan tanyalah kita nak save ke atau apa yang kita nak buat dengan track yang kita dah record ni tadi. So, kita tekan save all. Okay, now kita dah ada 2 track record. Kita disarm untuk gitar. Saya terpaksa arm vocal sebab saya punya commentary gunakan track ni tadi. Okay, mari kita dengar apa yang kita dah record. Kita offkan metronom. Okay, so kita dah berjaya record audio. Sama ada kita boleh record satu lagu terus ataupun kita ambil clip by clip lah, bergantung kepada kita punya arrangement ataupun ni tadi. So selain daripada tu, Reaper ni dia datang dengan dia punya plug-in stock dia tadi. Kita perlu, kalau kita nak guna effects ataupun modulation, ada juga plugin third party yang kita boleh download free, kebanyakannya free. Kalau kita nak kata masukkan effects kepada gitar kita contohnya. Ada juga plugin tuner yang datang dengan Reaper sekali, so that kita boleh check kita punya tune. Ada juga efek-efek yang biasalah kalau kita main gitar, kita nak ada distortion ataupun delay dan sebagainya. So saya menggunakan Guitar Rig free. Biasanya yang free ni dia agak limited, tapi pada saya dah mencukupi. Ada banyak efek yang dia dah bagi. Kita juga boleh create kita punya efek yang kita nak, sound atau tone yang kita rasa sesuai dengan kita punya pilihan tadi. Mari kita start dengan reverb dulu. Ada delay.
ada efek yang macam Leslie. Okay, dah ada pelbagai lah. Kita pun boleh buat kita punya preset kita sendiri mengikut yang sound atau tone yang kita minat lah. Okay, kalau kita tak suka dengan kita punya record ni tadi, kita boleh delete. Kita highlight dua-dua ni, just delete saja. Atau kita boleh undo. Kat sini ada undo button. Kalau kita nak simpan balik kita punya track yang kita dah record tadi tu. Kita juga boleh duplicate. Kita copy. Yang kita buka track yang baru. Paste. Okay, sekarang kita dah ada dua track. Yang ni dia punya pen untuk kiri dan kanan. So kita boleh halakan dia satu track ke belah kiri dan satu track belah kanan. Dan vokal kita ambil center. So sekarang kita dah ada gitar yang stereo. Okay, kita letak efek untuk yang belah kiri. Let's say kita letak kita try delay. Okay, kita tengok sound dia macam mana. Kita boleh control volume setiap track. Ini volume dia. Kita nak yang belah kiri lebih pelan, kita reduce. Untuk balancekan sound dengan vokal. It's hard to get by just upon a smile, girl. Okay. Itu saja video untuk kali ini. Untuk kita berjaya lah record audio ke dalam komputer ataupun digital audio workstation kita. Kalau ada apa-apa soalan, pertanyaan, boleh letak di komen lah. Nanti saya akan bantu seberapa yang boleh. Okay, thank you.